Malaysia Tetap Membuka Peluang Perniagaan kepada komuniti antarabangsa dan rakan dagang di sebalik pandemik COVID-19. Pada masa sama, Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz berkata kerajaan berusaha memastikan urusan perniagaan terus beroperasi melalui pelbagai inisiatif termasuk program subsidi upah. To the international business communities and our training partners, I would like to reiterate that Malaysia remains open for business. We have helped businesses maintain their operating capacity through initiatives such as the wage subsidy programs that have saved close to 2.6 million jobs, as well as technology adoption programs which help upgrade businesses, both large and small.